sila tekan like, subscribe, tekan lonceng, dan komen. Beberapa daerah di sekitar pantai barat Sabah terjejas teruk akibat banjir kilat sejak malam tadi. Hujan belum berhenti lagi, air semakin dalam. Ini ialah jambatan Papar, sejak semalam lagi hujan tak berhenti-henti mengakibatkan banjir berlaku. Kedengaran bunyi air sangat deras sekali. Waterfront di seberang sana. Kelihatan dari sini, satu ketika dulu merupakan tempat menjamu selera. Nampaknya air hampir mencecah lantainya. Ini ialah jambatan kereta api Papar. Gambar diambil dari Kampung Guang Sayang. Dan bangunan berwarna biru di seberang sana ialah Pasar Ikan Bandar Papar. Air hampir-hampir memecah lantainya. Waterfront. Nampaknya air masih deras lagi. Jambatan untuk laluan kereta. Longokan kayu yang hanyut tersangkut di tiang jambatan di seberang sana.
Mudah-mudahan hujan berhenti. Waterfront.